ini sebenarnya adalah alat laporan yang mengubah data menjadi papan pemuka. Papan pemuka atau kita lebih dikenali sebagai dashboard yang penuh dengan bermaklumat dan senang dibaca. Okey, kenapa kita guna Google Data Studio ni? Sebab apa? Sebab Google Data Studio ni dia mempunyai banyak pilihan visualisasi data dan anda akan boleh pilih mana-mana visualisasi yang anda inginkan dan anda boleh membina beberapa elemen untuk menghasilkan dashboard. Baik, seperti yang saya sudah beritahu awal tadi ya, fungsi Google Data Studio adalah untuk presentation visualization dan akan berlaku komunikasi data dan akan berlaku komunikasi antara data kepada visualization. Mungkin bunyinya agak apa itu data visualization? Okey, baik, saya selalu terangkan. Okey, Google Data Studio sama juga sebenarnya seperti dashboard tu yang lain, tetapi bezanya adalah ia memiliki pilihan visualisasi yang banyak seperti yang saya bagi tahu tadi, dan kita dapat include ataupun kita dapat masukkan lebih daripada 2 dimensi dalam satu carta. Macam mana tu? Nanti saya akan tunjukkan. Baik, dan bukan itu saja, kita Google Data Studio ni manfaat dia adalah dia dapat automatic update data secara automatik mengikut sumber data. Contoh, sekiranya ada penambahan, kita ingin tambah apa-apa maklumat pada sumber data, jadi Google Data Studio ni dia akan membantu update data secara automatik. Jadinya kita hanya perlu hanya perlu update data itu membuat sebarang perubahan hanya berlaku di sumber data. Maksudnya di sini adalah contoh kita menggunakan Google Sheet. Google Sheet sebagai sumber data. Jadi apa-apa perubahan pada Google Sheet, Google Data Studio akan update secara automatik. Tanpa kita perlu buat apa-apa pun. Ini adalah manfaat Google Data Studio lah. Dan selain itu, Google Data Studio ni dia dapat gabung ataupun dapat combine daripada sumber data yang berbeza. Contoh macam kita nak combine Google Sheet dengan dan juga FBS. So boleh. Google Data Studio ni dia boleh. Baik. Dan apa yang paling penting adalah Google Data Studio ni dia easy to share. Senang kita berkongsi kepada orang. Contoh apabila kita buat Google Data Studio dan anda ingin share kepada user lain, so anda boleh share tanpa perlu mendedahkan data kepada orang yang anda nak share tu. So maksudnya di sini adalah data kita adalah secure. Dan apa yang penting adalah data security kan. So Google Data Studio ni adalah salah satunya lah. Baik. Okey. Google Data Studio ni dia berfungsi macam mana sebenarnya? Okey, kalau anda dapat lihat, ini adalah bagaimana Google Data Studio berfungsi di mana ia perlu hanya 3 bahagian, iaitu data source, contohnya Google Sheet yang akan kita guna sebentar lagi, dan connector yang akan kita connect data source kepada Google Data Studio. Baik. Dan yang terakhir sekali adalah report. Report ini akan terhasil pada dashboard yang akan kita bina nanti. Okey. Ini adalah ini yang saya kena jelaskan sedikitlah kepada para peserta. Sebenarnya report yang kita bina dia berada di bahagian kanan drawing ini. Kalau anda dapat lihat di sebelah kanan ini adalah report kita. Bila kita sudah akses kepada Google Data Studio dan report kita ada di bahagian sini. Dan tapi untuk sampai kepada report ni, untuk mencapai pembinaan dashboard ini, kita perlu kepada data source, connectors dan juga services. Yang paling penting sekali adalah sources dan
connectors. Okey, kalau kita lihat di sini, so far Google dia bekerjasama dengan Facebook dan Google Sheets, Google Analytics dan juga SQL. Dan data-data daripada sumber ini perlu kepada connector. Iaitu connectors ini kita pilih daripada Google Sheet dan kemudian kita connect kepada data source. Boleh faham ke? Mungkin agak sedikit pening lah kalau saya hanya memberi penerangan secara kasar. Nanti saya akan tunjukkan bagaimana cara Google Data Studio berfungsi. Okey, baik. Okey, jadi inilah sebenarnya yang akan berlaku sebab dalam Data Studio dia tak ada tempat khas untuk kita letak data. So, kita kena bina dulu. Maksudnya kita kena create data dan masukkan ke dalam Google Data Studio. Kita tak boleh nak membina ataupun mengisi ataupun menyediakan data di platform Google Data Studio. Tapi sebaliknya kita perlukan sediakan data terlebih dahulu dan contohnya kita upload. Boleh faham ke? Okay, so far ada yang tanya. Contohlah, boleh ke kita ambil data daripada laptop dan terus connect kepada Google Data Studio? Sebenarnya tak boleh lah sebab kalau anda ingin connect data kepada Google Data Studio, anda perlu melalui proses di mana anda perlu upload dulu data ke dalam Google Drive. Kemudian ke dalam bila anda buka files yang anda sudah upload, anda perlu tukar kepada Google Sheet kalau data itu adalah berbentuk Excel. Okey, baik. Ini adalah contohlah ataupun beberapa kita dapat lihat ini adalah beberapa contoh dashboard analytics. Kalau anda lihat inilah yang anda akan hasilkan apabila anda menggunakan Google Data Studio. Dan kita dapat lihat di sini terlalu banyak elemen-elemen yang digunakan. Contohnya ini di Data Studio kita panggil sebagai scorecard. Dan ini adalah bar chart, ini adalah line chart dan ini table. Yang ini kita panggil sebagai tree map. Kemudian ini juga adalah contoh-contoh report ataupun dashboard yang kita bina menggunakan Google Data Studio. Baik. Okey. Dan ini adalah salah satu dashboard yang saya gunakan, yang telah saya hasilkan melalui Google Data Studio. Jadi anda dapat lihat yang kita dapat menggunakan elemen-elemen yang terdapat dalam Google Data Studio dan kita menghasilkan report sebegini contohnya. Baik.